Salam hormat dan salam sejahtera keluarga Malaysia. Berita pagi Sarawak edisi Isnin 16 Mei bersama saya Vanessa Mering. Kita mulakan berita dengan perkembangan ini. Gabungan Parti Sarawak GPS perlu terus komited dalam memikul mandat yang telah diberikan oleh rakyat seterusnya menjamin kesejahteraan mereka ke arah membangunkan Sarawak sebagai sebuah negeri maju. Menurut Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg, Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB yang merupakan sebahagian daripada komponen itu mempunyai tanggungjawab besar dalam memastikan segala manifesto yang telah dijanjikan kepada rakyat dapat direalisasikan. Justru Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari mahu kerjasama semua ahli PBB di semua peringkat, terutamanya saya pemuda, wanita dan bapa perlu diperkukuhkan bagi memastikan peranan parti itu terus diperjuangkan. Beliau berucap pada majlis perasmian mesyuarat agung perwakilan tiga tahun sekali dan majlis ramah tamah Aidilfitri Parti PBB Cawangan Tupong di pusat konvensyen Penview Demak, Kuching. Beliau dalam pada itu menyokong sepenuhnya hasrat ahli Dewan Undangan Negeri Tupong, Fazrudin Abdul Rahman untuk menubuhkan Kelab Veteran PBB Cawangan Tupong. Jelasnya, walaupun politik pada masa kini menyaksikan ramai ahli parti mengundur diri bagi memberi laluan kepada golongan muda, namun golongan itu masih dapat menyumbang kepada parti berdasarkan pengalaman yang luas. Pembinaan jalan raya termasuk jalan kampung dalam Dewan Undangan Negeri Marudi terus diberi keutamaan ke arah penyediaan jaringan perhubungan yang baik kepada penduduk luar bandar. Timbalan Menteri Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Datuk Dr. Punguang Manggil berkata banyak jalan ketika ini dalam proses penaik tarafan dan pemulihan termasuk yang akan dibina baru datuk Dr. penguang berkata antara projek terbabit ialah jalan dari persimpangan Lapok ke Sungai Tisam yang telah diluluskan kerajaan Sarawak dengan peruntukan sebanyak 130 juta ringgit. Jelasnya jalan sepanjang 45 km itu kini dalam peringkat reka bentuk oleh Jabatan Kerja Raya dan berharap agar pelaksanaannya disegerakan bagi memudahkan penduduk di kawasan berkenaan. Jalan daripada persimpangan Lapok terus ke Long Tisam sejauh 45 km. Jadi uh, uh, projek ini uh, pada masa ini adalah di uh, tangan JKR dalam uh, perancangan dan juga BQ lah dalam buat BQ dan saya mohon atau berharap projek ini dapat dilaksanakan dengan secepat mungkin. Beliau ditemui pemberita selepas merasmikan sambutan Peragawai persatuan tuai rumah beluru di Dewan Masyarakat Beluru dekat Miri. Mengenai majlis tersebut, Datuk Dr. Penguang memuji usaha murni yang menyatukan kaum Dayak selepas dua tahun tidak dapat meraihkan perayaan itu selain mengingatkan rakyat untuk terus mematuhi prosedur operasi standard bagi mengekang penularan wabak COVID-19. Aktiviti melihat buaya berpotensi menjadi antara tarikan pelancong baru di Semerahan. Ahli Dewan Undangan Negeri Muara Tuang, Dr. Idris Buang berkata, beliau sedang mempertimbangkan beberapa cadangan termasuk mewujudkan pusat pembiakan buaya berikutan peningkatan populasi reptilia berkenaan di sepanjang batang Semerahan. Namun, jelas Dato' Idris, perkara tersebut memerlukan beberapa kajian jangka panjang, terutama sekali mengenai habitat reptilia berkenaan. Beliau menambah kajian juga sedang dijalankan untuk melihat kesesuaian kerana tidak mahu ianya menjadi satu bebanan memandangkan kerjasama daripada banyak pihak diperlukan bagi menjadikan buaya sebagai tarikan pelancongan untuk kawasan tersebut. Beliau berkata demikian kepada pemberita pada Majlis Ramah Tamah Aidilfitri Dun Muara Tuang di Kota Semarahan. Hari Wesak merupakan sambutan mulia yang diraihkan oleh penganut agama Buddha pada setiap 16 Mei setiap tahun. Di Miri sambutannya kali ini agak meriah sejak fasa peralihan ke endemik dengan menghimpunkan lebih kurang 200 orang penganut. Mewakili Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin, ahli Majlis Bandaraya Miri, kaunselor Jeffrey Pang berkata, sambutan itu menandakan keharmonian negara, terutamanya di Sarawak dengan pelbagai kaum dapat berkumpul untuk meraikannya. Ujar beliau ini dapat disaksikan dengan kehadiran pelbagai persatuan dan pertubuhan untuk sambutan perayaan tersebut. Tambahnya Sarawak amat bertuah kerana mempunyai unit khas yang ditubuhkan bagi menjaga hal ehwal agama lain di negeri ini iaitu unit hal ehwal agama agama lain Unifor di bawah pejabat Premier Sarawak. Beliau berkata demikian kepada pemberita sempena Hari Wesak 2022 di Bangunan Persatuan Buddha Miri. Belia turut mengumumkan peruntukan geran projek kecelua bandar MRP berjumlah RM20,000 daripada Menteri Pengangkutan Sarawak Dato' Sri Lee Kim Shin kepada belia persatuan itu untuk menjalankan aktiviti. Pada majlis tersebut, belia turut menyampaikan sumbangan kepada enam persatuan dan pertubuhan di Miri. Perpaduan dan persefahaman yang dinikmati masyarakat berbilang kaum di Miri perlu dikekalkan bagi memudahkan pembangunan yang dilaksanakan. Ahli Majlis Bandaraya Miri, Kansler Leslie Lau memberitahu, semangat perpaduan yang tinggi ini dapat dilihat menerusi sambutan perayaan di Miri seperti Hari Raya. Beliau menambah dengan kekuatan semangat kerjasama dan perpaduan yang baik, ia dapat membawa masuk lebih banyak pembangunan ke kawasan-kawasan masing-masing. Beliau telah berucap bagi merasmikan program Bah Beraya Kita di Dewan Serbaguna Kampung Lereng Bukit, Miri. Beliau turut gembira melihat kemeriahan sambutan Hari Raya yang dirindui semua kaum yang ini bukan Islam selepas dua tahun tidak menyambut perayaan berkenaan ekoran COVID-19. Kaunselor Leslie mewakili Timbalan Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan 1 Dato Sebastian Ting Chiu Yu. Tanggal 5 Mei setiap tahun merupakan sambutan Hari Persekutuan Perkumpulan Wanita Sarawak PPWS dan tahun ini genap 60 tahun penubuhannya di negeri ini. Pengerusi PPWS Daerah Miri Siti Aminah Ismail berkata, sambutan Jubli Intan pada kali ini bertemakan pemangkin komuniti dinamik. Siti Aminah memberitahu tema tersebut adalah untuk meningkatkan kesedaran masyarakat tentang peranan organisasi itu dalam pembentukan wanita, keluarga dan pembangunan komuniti. Jelasnya ia juga bertujuan menjadikan PPWS sebagai pemangkin dan pemerkasaan wanita dalam pelbagai bidang di Sarawak selain mengetengahkan peranannya untuk memajukan kaum wanita Sarawak sejajar dengan keperluan semasa. Beliau berkata demikian pada majlis rumah terbuka Aidilfitri dan hari PPWS anjuran PPWS daerah Miri di bangunan PPWS Daerah Miri. Ahli Parlimen Sibuti, Lukan Nisman Awang Sauni turut hadir pada majlis tersebut. Seramai 20 orang anak yatim menerima duit raya dan pelindungan takaful daripada Agrobank. Pihak polis sedang mengesan pemandu dan pemilik kenderaan yang memandu secara melawan arus di Jalan Persimpangan Lampu Isyarat Pending Kucing. Ketua Polis Daerah Kuching, SCP Ashman Baja, menerusi kenyataan media memaklumkan kes tersebut yang viral di media sosial memaparkan pemandu kenderaan jenis Proton Wira melawan arus jalan berhampiran klinik kesihatan Tanah Putih sehingga mendatangkan bahaya kepada pengguna jalan raya yang lain. Satu laporan juga telah diterima mengenai kejadian tersebut dan disiasat di bawah Seksyen 42 Kurungan 1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 iaitu memandu secara melulu dan dengan cara yang berbahaya kepada orang awam. Orang ramai yang mempunyai maklumat berkaitan kes berkenaan dimohon menyalurkan maklumat kepada pegawai penyiasat Inspektor Angelina Henry Wiener di talian yang tertera. Terus patuhi SOP pengendalian sesi persekolahan bagi memastikan pelbagai aktiviti dapat dijalankan secara berterusan di sekolah. Ini amat penting agar situasi perintah kawalan pergerakan PKP yang mengakibatkan pengajaran dan pembelajaran di rumah, PdPR tidak akan dilaksanakan semula sekiranya berlaku jangkitan COVID-19 kembali memuncak. Kita bersyukur amat bersyukur kerana kita dah dapat melaksanakan aktiviti sukan dan co-curriculum yang telah dua tahun kita tak dapat laksanakan dan mudah-mudahan kita akan terus dapat melaksanakan aktiviti seperti ini sehingga bila-bila tetapi pematuhan terhadap SOP 4.0 kena terus kita laksanakan Pegawai Pendidikan Daerah Sebau, Samri Suhaili berkata demikian pada majlis penyampaian hadiah pertandingan merentas desa MSSR Zon Sebau di Sekolah Kebangsaan Sungai Segian, Labang. Samri turut mengingatkan warga pendidik untuk mematuhi saranan pihak Kementerian Pendidikan Malaysia KPM semasa menjalani aktiviti di dalam atau di luar bilik darjah mengenai pertandingan merentas desa MSSR yang tidak dilaksanakan dua tahun lepas ekoran pandemik COVID-19. Tahun ini, Zon Tatau dan Sebaoh akan digabungkan bagi bertanding di peringkat Majlis Sukan Sekolah Bahagian MSSB Bintulu. Ini melibatkan beberapa acara sukan yang lain termasuk olahraga yang bakal menyaksikan Bintulu, Belaga dan Tatau Sebaoh akan bertanding di peringkat tersebut. Pertandingan merentas desa MSSR Zon Sebawah itu menyaksikan pasukan SK Sungai Bukit Balai menguasai kedudukan tempat pertama bagi kategori lelaki dan perempuan 12 tahun ke bawah sekaligus dinobatkan sebagai juara keseluruhan. Sementara itu, SK Pandan pula mendapat tempat kedua keseluruhan dan tempat ketiga pula dimenangi oleh SJKC Cungsan. Seramai 70 peserta lelaki dan 70 peserta perempuan menyertai kejuruhanan tersebut yang dikenalikan oleh SK Sungai Segian yang melibatkan 13 buah sekolah rendah di daerah Sebau. Sekian berita pagi Sarawak edisi Isnin 16 Mei. Keluarga Malaysia, pastikan anda mengutamakan penjarakan fizikal khasnya ketika berada di kawasan tumpuan awam. Elakkan bersesak demi kesihatan dan keselamatan diri. Saya Vanessa Mering, salam hormat dan jumpa lagi.